Adakah Isra' Mi'raj ni berlaku dengan jasad Nabi? Ataupun dia berlaku dalam mimpi? Yani ruh saja. Bukan mimpilah, ruh saja. Pendapat ini sejak dahulu timbul. Dan bila dunia Islam sedikit terkena, terutama semasa gerakan ini, tuan-tuan yang belajar di universiti, gerakan modernism, gerakan nak memasukkan unsur-unsur yang dianggap moden dalam masyarakat Islam, sebahagian para sarjana bimbang, takut dipertikaikan bila cerita Isra' dan Mi'raj. Mereka kata sebenarnya Isra' dan Mi'raj ni bukan berlaku dengan jasad, berlaku dengan ruh saja. Mereka cuba pilih pendapat ini. Sudah pasti kita, perkara ini sukar untuk kita tarjihkan ataupun kita terima. Kerana jika Nabi SAW cerita kepada orang Mekah, aku dengan ruh pergi ke Masjid Al-Aqsa, tentu mereka tak bantah. Ramai orang boleh mimpi macam-macam. Kenapa mereka bantah? Mereka mempersendakan Nabi SAW kerana Nabi menceritakan jasadnya pergi. Jasadnya pergi. Tapi saya bukan nak fokus di situ. Cuma saya nak fokus yang penting ialah kita orang Islam wajib beriman tentang wujudnya peristiwa Isra' dan Mi'raj.